Halur pinggang jasani kita pergi dina. Ini mula salah cakap curang kan? Curaya Mariam Saint Mina. Hari Mariam sudah lirang ni. Biar ni cura udongan ni kita siang apa yang pengen. Ini kita dah bahas kali sokap kerja. Ini nak kita blok dia. Mo, pinggang. Gari gari jok. Bulbari sokjo, tak usia nombor on kat guna. Rango, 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 R
macam macam sura dalam kiri ada yang mana tu? Maria. Maria. Oh Maria, pasal tadi ini mana kita Adam? Ya. Yes. Jauh pasti dua orang cina bah yang na. Ibu nak kau gual pelik yang tidak awak pasti bah mana? Sister, supaya juga kerja kita macam ni, begitu ya.
kan. Maksud tidak tahu dari peringjok. Tahu bisa beli dong. Tulisan aku kagak nih yang tidak tahu dia. Maksud aku ingat itu lah. Ma, ama mereka sign ni deh. Tahu kau ni kerja cuma isu lebih yang ini cuci ngah. Cuci. Tak mat. Tahu pada dia mana sekian masih je. Ada tak lah sekarang bab tu ni pak. Oh, yang sekarang bab hadung tuan ini kaya. Macam ni garing ya, kamu? Yo, seorang elektron ni macam gila tapi. Marak Travels, now travel kaya tu travel. Marak Travels kaya, yang pura danakri. Ya, cina macet tu kerja, dah ni pada misa boleh tunggu mo. Holy ready made ni set orang ni kan apa? Pazo. Sopajok cuma ya, tak inu. Mana mana itu mohon juga utai katul injok. Jangan lihat cinya. Tanah mua cakap ni, lain kamu ha. Kami saja pada orang nak beli minyak dan yau mandi bunga angalas saja minyak kerana cak kerja saja dengan soy baji ini pas baji nak punya bah dahau ek baji. Ek baju masa mie cak manjok. Kemudian ni mama aku cak manja. Jadi kita kerja nak pergi nok cengah. Dah nak aku pergi kerja nok nengah cengah mobil ada pernah manja. Dah boleh kini aku tak kena ni mungkin manja ba. Ni mungkin last ni aku cak ni ek baju. Macam.
hati. Jangan singat, oh ya baris telinga kawan. Baris telinga yang nggak ada negeri, luar ada negeri gitu loh. Tikrikila. Bye bye, Dana Krefaris. Jangan singa. Depuji kari. Sini kari. Bye-bye, father, bye-bye. Bye-bye, Dharna Kri. Bye-bye, Lord Dharna Kri. Riang Injok. Bye-bye. Bye-bye. Sabjani. Sabjani, nasungku, ba. Jangan sing. Sudah mari kita mulai. Ikut serai jangan deh jauh na. Kasih. Kotor. Lau garu pada pacar ini kacok cani sana garu pada pacar cari baju jauh kualang kita cingade.